Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita pagi 15 April 2024 bersama saya Syairul Islam. Malaysia menuntut masyarakat antarabangsa mencari penyelesaian dan perdamaian di Asia Barat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan konflik di rantau itu menjejaskan keamanan dan ekonomi dunia. Susulan itu, satu mesyuarat khas diadakan petang semalam bagi merangka beberapa langkah segera yang perlu diambil termasuk keputusan membawa pulang rakyat Malaysia dari negara-negara berisiko. Antarabangsa tentulah untuk supaya dapat dijamin penyelesaian kedamaian di Timur Tengah, kerana apa yang berlaku di sana akan menjejaskan keamanan dunia dan juga ekonomi dunia. Tambah beliau, ketegangan yang berlaku dilihat berpunca daripada serangan Zionis ke atas bangunan konsulat Iran di Syria sebelum ini. Serangan itu bukan sahaja merupakan tindakan provokasi, malah melanggar peraturan dan undang-undang antarabangsa.